Mawi dan Arif Aiman yang akan bertindak selaku tiga penggempur utama pasukan JDT pada malam ini. Nazmi, Daniel Amel, Nacho akan bertindak di bahagian midfield. Kala tumpuan juga pasti terarah pada malam ini. Menerima panggilan Tan Cheng Ho ke dalam skuad kebangsaan bagi menghadapi saingan Piala AFF dan kelakuan Piala Asia. Seperti yang kita ketahui, pasukan nombor 8, Syed Sobri, Syed Mohamad sebentar tadi. Pemain pertahanan, bek tengah pasukan Kelantan berusia. Hantaran telah kembali untuk Bergson. Bergson. Percubaan pertama dari Bergson tidak menjadi. Bergson da Silva, pemain yang mewakili kelab Fortaleza sebelum menyarung jersi pasukan JDT. 23 gol sudah pun di Daniel naraikan dalam skuad kebangsaan. Satu shot on target melalui Arif Aiman sebentar tadi. Bergson di sini. Mudah dipatahkan oleh Corbin Ong. Kemas kawalan Daniel Ameh. Baik dimiliki tadi oleh pasukan tuan rumah. Pemain tengah iaitu Syed Sobri tidak menjadi. Daniel sedikit terleka. Jadi tanduk keluar oleh Zubir. Pemain-pemain Kelantan. Daniel. Wan Hussein, M. Kavish Kumar, Parash. Hafizan Ghazali, Cik Muhammad Safwan, Hazman, Cik Hassan dan Ismail. Ismail Ibrahim. Oh, itu dia. Safawi Rashid. Pemain kebangsaan itu akhirnya menemui sentuhan jaringan. Dan Liga Super. Perhatikan bagaimana hantaran Danbel cantik untuk Safawi. Dua sentuhan dilakukan oleh Safawi menerima umpanan Daniel Ameh yang bijak mencari larian Safawi Rashid. Umpanan berkualiti dari Daniel Ameh serta sentuhan mengelir. Permainan 1-2 yang cuba dilakukan oleh Zul Fahmi Abdul. Sedikit salah faham dirampas oleh Daniel. Nacho Insa dari Daniel. Bekas bintang klub Felda United. Daniel Ameh. JDT di pusingan kedua nanti kerana kita tahu format pertandingan Piala Malaysia home and away. Saingan Liga Malaysia akan berhenti rehat. Perhatikan bagaimana dua musim mereka di bawah pengulatan utama antaranya Satya Nathan yang pernah membawa pasukan Kelantan ke kejuaraan disaksikan melalui pasukan Kelantan bersaing dalam saingan Piala Malaysia musim ini iaitu pasukan ditumbuk keluar oleh Farizal. Percubaan jauh di sana. Satu percubaan yang tidak memberikan tekanan dari Muhammad Daniel Amel Nur Hisham. Daniel Ameh merupakan pemain muda berusia 24 tahun mewakili pasukan Felda United bagi musim 2017. Dia merupakan antara pemain yang dilahirkan dari Akademi Bola Sepak France United pada 2014.
permainan terhenti seketika. Dengan kedudukan semasa di Stadium Sultan Ibrahim pada saingan TM Piala Malaysia 2021, JDT 2, Kelantan 0. Nampaknya mungkin ada pertukaran ketiga yang akan dilakukan oleh Benjamin Mora dengan kecederaan yang dialami oleh Daniel Ameh. Afiq Fazail dibawa masuk. Daniel Ameh direhatkan.